Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Muhammad Hakimi bin Ali. My name is Muhammad Hakimi bin Ali, atau dikenali sebagai Muallim K. Saya berkelulusan sijil pengurusan perniagaan UiTM, diploma pendidikan bahasa Arab Institut Pendidikan Guru Kampus Teknik, dan ijazah sarjana muda Syariah dan Kehakiman Universiti Sains Islam Malaysia. Kepakaran Muallim K ialah membantu anda, khususnya kaki tangan kerajaan, untuk menstruktur gaji anda, terutamanya sahabat-sahabat guru. Bagaimana Muallim K membantu anda? Yang pertama, Muallim K membantu khidmat perundingan untuk menstruktur gaji anda secara percuma. Yang kedua, bagaimana Muallim K akan tunjukkan formula dan kaedah membantu mereka untuk keluar daripada AKPK, CITO, CKRIS, legal dan insolvensi. Responden yang telah Muallim K bantu, ramai yang telah berjaya keluar daripada masalah ini. Muallim K, perunding struktur gaji anda.